Okay, assalamualaikum semua. Nama saya Henry. Saya nak buat review Proton Saga Premium S. Okay, dekat sini kita boleh tengok eh. Kalau ada design merah ni, memang sah lah yang ni Saga Premium. Okay, geng. Kalau bagi kunci pula eh, kita tengok eh. Yang ni keyless, geng. Ha, tu. Tengok tu. Okay, tayar pula yang ni 15 inci. Bagian belakang pula kita tengok. Ha, memang cung sangat lah. Memang pilih orang muda lah. Siapa yang berminat tu, BBM saya. Okey, dengan spoilernya ni, ui, tajam mat. Okey, kita masuk bahagian dalam pula eh, macam mana eh. Kita tengok, memang korang, hey, geram je. Okey, kita masuk, kita tengok dulu. Aish, hey, dengar touchscreennya, radio tu, fuh, boleh suat-suat gitu. Okey, kita tengok bahagian tepi dia pula. Macam yang korang tengok eh, tepi dia eh, gudang fabric ni. Lepas tu tengok dia punya design warna merah ni. Padu. Ni Premium S dia ada eh. Okay, kita tengok ni yang ni. Okay, yang ni design logo baru. Kita ada push start button. Sorry, saya tak tunjuk mana. Saya rasa ni sampai sini je. Last kali, kalau korang rasa berminat lah untuk saya buat review kereta-kereta lain, korang boleh tolong komen. Lepas tu tolong share lah kalau boleh. Sampai sini saja eh. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye-bye.